Hai, hello, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Hari ni aku nak bercerita pasal sebuah filem yang pelik dan best. Sebab aku jarang jumpa filem-filem yang macam ni. Tetapi once aku dah boleh tonton filem ni daripada awal sampai habis, tetapi aku tak boleh stop. Aku rasa filem ni adalah filem yang unik. So aku nak bercakap pasal filem The Menu. Ramai yang dah tonton filem ni dekat Disney Plus Hotstar, sebab filem ni pun pernah viral, tak silap aku, ketika tayangan dekat Pawagam pada tahun 2022. Tetapi aku tak ambil kisah lah, sebab aku memang suka layan sesuatu filem tu bila filem tu dah sejuk. Okay, dan aku baru je berkesempatan untuk tonton filem The Menu. Okay, dan ini ialah sekadar pandangan aku tentang filem ni. Dan sebelum kita bercakap lanjut pasal filem The Menu, apa kata kita intro dulu? The Menu. Okay, filem ini merupakan sebuah filem tahun 2022. A very simple story, cerita tentang pengkritik-pengkritik makanan yang mana kemudiannya diajak ke sebuah restoran mewah untuk merasai satu pengalaman. Kemudiannya dekat situ mula-mula diorang dihidangkan dengan menu-menu yang menarik, tetapi akhirnya semakin diorang berada di situ, menu-menu jadi makin pelik. Dan kemudiannya diorang tahu bahawa sebenarnya diorang terperangkap dalam satu pembalasan lah, yang mana hampa kena tengok sendiri. For me, movie ni memang agak menarik, agak unik, agak orang kata tersirat. So bagi siapa-siapa yang menonton filem ni just for the sake of nak tahu apa yang berlaku selepas ini, apa yang berlaku selepas itu, apa yang berlaku selepas itu, filem ni mungkin akan memberi banyak ruang-ruang kosong ataupun persoalan-persoalan untuk dibincangkan. Malah ending filem ni pun, walaupun kebanyakan watak-wataknya melalui fasa close ending yang betul-betul direct, kita tahu apa yang terjadi kepada mereka, masih lagi selepas itu akan ada teori-teori yang memperbincangkan ending filem ni secara meluas. So senang cakap, filem ni bukan sebuah filem yang hanya berada pada satu layer. Dia ada satu orang panggil cakap, filem yang memang satu layer pun kita boleh layan. Kalau kita tengok satu lapis je kita boleh layan. Tetapi filem ni lebih enak untuk menjadi satu perbincangan, discussion tentang apa yang nak diceritakan dalam filem ni. Basically a little bit of spoiler, mungkin siapa-siapa yang mungkin belum tengok, okay, mungkin boleh skip. Movie ni aku nampak secara peribadi ianya bercerita tentang realiti dunia makanan. Of course lah, kita tahu dunia makanan ni terbahagi dua, makanan jalanan, makanan mewah, makanan yang sederhana. Dan kita melihat macam mana persepsi seorang chef terhadap betapa orang kata teruknya definisi makanan mewah. Sebab makanan itu seharusnya dinikmati oleh semua orang, tetapi bila orang bayar lebih untuk experience di restoran mewah, padahal makanan itu akan masuk ke dalam perut. Jadi seperti mana manusia-manusia lain juga, dia orang kata ada satu kritikan di situ. Basically banyak benda lah yang orang kata boleh diperbincangkan dalam filem ni berkaitan dengan dunia kulineri. Sebab kalau aku tengok filem ni, aku memang teringat gila dengan Hell's Kitchen. Kan, aku teringat tentang ada satu lagi filem Thai, tajuk dia Hunger. Sebab dua apa ni, nak kata Hell's Kitchen tu dark side of culinary, bukan juga, tapi Hunger ni, okay, dia tetap berkisar tentang apa ni, dunia makanan yang memang sangat-sangat lain macam lah. The dark side of apa ni, the dark side of culinary, the dark side of being a chef. So benda ni adalah sesuatu yang bagi aku agak lain macam, agak menarik, agak luar biasa. Sebab jarang kita tengok orang bercakap tentang dunia hitam seorang chef. So bila benda tu berlaku, diperbincangkan dalam filem ni dengan cara yang begitu menarik, dia berjaya letakkan elemen thrill dalam filem ni, berjaya letakkan elemen-elemen intense ketegangan di antara karakter itu sendiri dengan sangat-sangat menarik. Dan bagi aku setiap karakter, walaupun karakter filem ni agak banyak, agak orang kata ada banyak apa ni, benda-benda yang mempunyai backstory. Setiap karakter tu ada backstory lah yang di-link dengan tempat tu. Dan setiap karakter berjaya deliver dia punya sebab akibat daripada apa yang dia buat. Dan
kenapa dia orang berada dekat situ. For me, aku boleh katakan yang bagi siapa-siapa yang nak cari kelainan, nak tengok sesuatu filem thriller yang boleh membuatkan kita berfikir selepas kita habis tonton, The Menu is one of the movie. Movie ni memang akan nampak bosan bagi siapa-siapa yang macam aku cakap tadi, tengok satu layer. So get ready, if you watch this movie, hampa kena bersedia untuk mentafsir di luar daripada setiap scene. So di setiap scene tu ada layer-layer hiasan ataupun orang kata kritikan terhadap dunia kulineri di luar. So benda-benda tu memang sangat-sangat best, sangat-sangat menarik bagi aku. Sebab aku suka filem yang double layer macam ni, yang layer-layer ni. Kalau ada setengah orang dia suka tengok filem yang straightforward, this movie is not for them. Okay, so aku bagi filem ni 5 stars, one of the best movie yang pada aku agak lain, agak menarik, agak rare sebab dia punya cerita pun fresh. Dan aku recommend untuk siapa-siapa yang nak tonton filem ni boleh tonton dekat Disney Plus Hotstar. Dan kemudian bagi pendapat hampa tentang filem ni, then let's discuss tentang movie ni dekat ruang komen. So aku rasa itu sahajalah review ringkas aku berkenaan dengan filem The Menu, filem tahun 2022. Kita jumpa lagi di video akan datang. Terima kasih. Assalamualaikum.